Saya mau Bali Pulau. Terima kasih, Pak Speaker. Pertama sekali saya ingin mengatakan bahawa satu pendekatan yang saya rasa progresif oleh Perdana Menteri. Walaupun Perdana Menteri pada masa yang sama dalam menekuni rasional kenapa akta ini perlu dimansuhkan, iaitu Perdana Menteri menggunakan ungkapan-ungkapan yang saya rasa perlu dijadikan satu tindakan yang konsisten di masa-masa akan datang, iaitu di atas dasar mengambil kira keadaan semasa global dan sebagainya tadi. Pada masa yang sama, Perdana Menteri, saya ingin mohon penjelasan daripada Menteri dari sini, Menteri Padangah. Sebab saya ingat tadi ini masalah dalam kerajaan dalam negeri, saya ingat mungkin semrung, tapi corak. Saya ingat Padangah dapat mandat kuat ni daripada Perdana Menteri. Soalannya, Menteri, ialah di dalam kita memansuhkan akta ini, iaitu antara lain, kita tidak mahu membenarkan orang datang, orang luar ya, datang ke dalam. Tetapi pada masa yang sama tadi timbul, dan saya mohon sebenarnya keputusan Menteri, Perdana Menteri terutamanya dalam kes ini, iaitu mengenai urusan perjanjian di antara kerajaan Australia dan juga yang tadi dan juga Malaysia mengenai perjanjian melibatkan refugee. Kerana apabila Mahkamah Australia mengatakan bahawa keputusan tersebut ialah keputusan yang tidak sah di Mahkamah Tinggi, tetapi kita lihat seolah-olah terdapat satu komitmen yang berterusan daripada Perdana Menteri Australia untuk meneruskan perjanjian tersebut. Ada kita banyak kita lihat di dalam tulisan-tulisan media. Jadi saya mohon kata putus Perdana Menteri, kerana ini ialah satu keputusan politik, bukan keputusan undang-undang, iaitu ketegasan politik. Adakah kerajaan Malaysia mahu meneruskan perjanjian tersebut? Kerana ianya bukan saja dikatakan ditolak di atas sebab asas-asas perundangan antarabangsa, global dan sebagainya, kerana ia juga merujuk kepada apa yang saya katakan di sini, dasar dalam negeri, dasar luar negeri Malaysia ialah ada gambarannya, iaitu kalau dilihat di dalam website Kementerian Dalam Negeri, dikatakan dasar luar negeri juga merupakan dengan izin, it is the extension ataupun daripada dasar dalam negeri. Jadi urusan mengenai tadi dibangkitkan mengenai ketakutan mengenai perangan manusia dan sebagainya, saya khawatir kita membasmi apa yang dikatakan yang ada, tetapi di perkara yang berlaku sebaliknya di dalam ruang yang lain, iaitu selalunya perangan manusia ini ataupun membenarkan orang yang tidak sepatutnya ada dalam negara ini berada dalam negara ini ialah pekerja kerja sindiket. Tetapi ini kalau kita tidak membuat satu keputusan yang tegas, dia melihat seolah-olah di antara G2G, di antara government to government, dan ianya melibatkan komitmen negara. Dan saya dengan penuh tegas mengatakan memohon Perdana Menteri menolak cadangan, menolak cadangan kerajaan Australia terhadap perjanjian tersebut, hatta seuntung mana pun perjanjian tersebut, kerana antara lain ia menggambarkan dasar negara, kerana hari ini kita tidak menandatangani perjanjian bangsa-bangsa bersatu mengenai refugee, kerana antara lain ianya juga akan melihat bagaimana komitmen kita terhadap perkara-perkara yang lain. Dengan izin Datuk Speaker, di dalam menangani isu-isu imigrasi ini, dia ada perkara-perkara, contohnya hak asasi terhadap pendidikan. Itu ditimbulkan di Mahkamah Australia, yang mana merupakan antara perkara yang menjadi isu ataupun ujahan utama dan merupakan antara sebab kenapa perjanjian tersebut dikatakan tidak sah. Jadi di dalam menekuni rasional Perdana Menteri mahu menghapuskan Akta Buang Negeri 1959 ini, yang mana saya katakan mengambil semangat ianya progresif, tetapi mesti konsisten terhadap perkara-perkara yang lain, yang mana saya rasa ianya akan tidak dikatakan bahawa kita
tidak konsisten di dalam dasar dalam negeri, dasar luar negeri. Yang Mak Menteri, seterusnya saya ingin mengatakan bahawa di dalam Akta Buah Negeri 1959, sebenarnya walaupun sudah lama tidak diamalkan, sebenarnya di kampung-kampung, saya terkejut, sebenarnya berlaku di dalam kat kampung saya, di mana masjid-masjid kadang-kadang membuat putusan, Menteri. Ada satu kes, sebab kita tidak pantau, ada berlaku ketidakadilan dekat satu perkara ya, yang tidak bermoral dan sebenarnya pada pandangan jata kuasa khariah masjid, sehingga akan menyebabkan ada orang tentu dibuang daerah di dalam peringkat yang berskala kecil ya. Ini berlaku, saya katakan di dalam kampung saya, dan saya kebetulan saya baru dapat tahu. Kadang disebabkan kononnya ustaz ini mengajar perkara yang tidak sealiran dengan amalan penduduk kampung tersebut, berlaku. Ada 2-3 kes saya boleh tunjuk, mungkin saya boleh beritahu Menteri. Tapi persoalan saya kata Menteri di sini, pemantauan perlu diadakan kerana walaupun perundangan ini tidak diamalkan, tetapi dari segi praktikalnya ianya ada berlaku. Jadi saya mohon Mak Menteri di atas sokongan saya bahawa ini satu tindakan yang progresif oleh kerajaan hari ini, dan saya rasa undang-undang yang lain seperti saya katakan semalam dalam media, undang-undang hasutan, undang-undang yang lain yang perlu juga dinilai oleh kerajaan hari ini, perlu diambil tindakan segera untuk menunjukkan bahawa kerajaan hari ini ialah satu kerajaan yang konsisten. Kalau tidak, ianya merupakan satu perkara yang sukar dipertahankan, dan saya rasa sekiranya ianya tidak dibetulkan, saya rasa persoalan besar ialah kerajaan yang menggunakan perkataan reformis itu, saya rasa sukar nak dipertahankan. Jadi saya rasa mohon keputusan Menteri, terutama sekali tadi mengenai urusan perjanjian di antara Australia dan Malaysia itu, apakah Perdana Menteri mahu meneruskan atau tidak? Kerana Perdana Menteri Juliet telah membuat penerian bahawa katanya walaupun ianya dibatalkan di Mahkamah Tinggi Australia, tetapi perjanjian itu masih segar. Kita faham apa maksudnya itu, dari diplomasinya itu masih mau diteruskan. Jadi saya cadangkan, dan saya rasa balik pula mencadangkan bahawa perkara itu tidak perlu dibuat kerana ia menyalahi hak asasi manusia, dan apatah lagi tidak konsisten dengan pendekatan progresif yang cuba nak ditunjukkan.